Hi, I'm Izni. Welcome to my YouTube channel. I am a teacher and a mother of four. On my channel, I will be posting videos mostly about mathematics and fun home activity with kids every single month. Be sure to subscribe for new content and more video. Hi everyone, we are going to learn about operation of fraction, which is addition, subtraction, multiplication and division. Okay, so 7 times 5 equals 35 and 2 times 4 is 8, so this is improper fraction. We will change it to mixed number. Okay, so we will get 4 3/8. Setiap jari mewakili nombor 1 hingga 10. Untuk soalan 5/9 pula, kena pasti jari kelima. Bengkokkan jari kelima, jadi yang tinggal 4 jari di belah kiri dan 5 jari di belah kanan. Jadi, jawapan untuk 5/9 sama dengan 45. Tuliskan urutan nombor 1 hingga 9 ke dalam petak seperti raja. Pergerakan nombor mengikut sifir adalah mengikut putaran pusingan jam. Sifir 1 ke kanan, sifir 3 ke bawah, sifir 9 ke kiri dan sifir 7 ke atas. 3/3 adalah nilai di kotak ketiga, iaitu 9. Tambahkan
1 di atas menjadi 10. Jadi jawapan untuk 34 darab 3 adalah 102. Kawan-kawan jangan lupa subscribe ya.